inconsistency tu akan ada lah. PM sebagai pembangkang dengan PM sebagai PM akan cakap dua benda yang berlainan. I think it's quite a serious inconsistency. Sebab kalau kita lihat even penjelasan PMX waktu doorstop itu yang kena jolok mic itu, dia kata baca penjelasan dia dulu. Dulu Tan Sri Azam Baki pun ada penjelasan juga tahun 2022. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 189 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan dan saya KJ Sinen Kuala Sinen Kuala Gong Sifacai. Selamat tahun baru Cina, tahun kuda kali ini. Ya. Saya dipahamkan untuk tahun kuda ada dua yang ada kelebihan. Salah satunya lah ox ataupun lembu Kerbau, sorry. Tahun yang mana saya adalah tu, dengan satu lagi tak pasti, mungkin yang Arif boleh bagi tahu dalam komen. Okay. What are the two animals supposedly compatible that are good for this year lah, bagus untuk tahun ini katanya. Ada ong. Kita harapkan yang terbaik bagi Syaril lah. Apa sambutan sebab Syaril mak Chinese? Ya. Sama macam tahun-tahun sudah, kita ada makan malam pada hari sebelum. Kemudian keesokan harinya saya rasa KJ pun pergi ke jamuan MCA, saya hadir lewat sedikit. Kemudian adalah beberapa 1-2 kawan open house. Sebab tahun ni sambil kita merakam ni, barangkali satu lagi yang kita kena sebut adalah Ramadan Karim. Kita rekod pada hari Rabu, dan insyaAllah malam ni tarawih dan besok dah mula berpuasa. Episod ini akan keluar pada awal Ramadan. Jadi dah tentu ramai yang terpaksa buat semalam lah open house tu. Ya betul, saya pun hadir semalam sebab sahabat berbangsa Cina, dia considerate lah. Dia tahu yang kalau buat hari ni kita tak boleh hadir. Ya, so agak syarat pada hari pertama tersebut. Nenek saya belah mak saya dah meninggal. Jadi lebih kecil lah kita punya family celebration tu. Tapi masih diteruskan tradisi tu. Sekarang ni saya yang kena, seperti biasa, saya kena bagi ampau lah kepada orang, bukan lagi menerima. Saya pun hadir di majlis sambutan MCA semalam di Wisma MCA. Tersempak dengan PM dan juga TPM. PM kagum dengan baju saya. Dia pakai baju batik. Dia pakai baju batik sebab dia kata dia nak pakai baju samfu. Yes, macam saya, tapi dia kata dia have the body for it. No. He said he realised that it was last year's. Dia tak sempat nak beli yang baru. I see. So dia buat keputusan untuk pakai baju batik merah. Ya. Sebab dia nak pakai, lepas tu dia kata ini macam tahun lepasnya. Takkan dia ada satu JPM kot, itulah, ada satu je sampu. Itulah. Mungkin kita kena hadiahkan. Kita boleh hadiahkan kepada Yang Muhammad Perdana Menteri. Okey, dah lama Syaril tak ada di sofa KS. Saya rasa kita nak mula dengan berita baik dulu. Sebab prestasi ekonomi negara kita telah menunjukkan angka-angka yang sangat-sangat baik dari segi penumbuhan KDNK pada suku tahun keempat pada tahun lepas dan keseluruhan pada tahun 2025 lebih daripada anggaran yang telah ditetapkan. Dan mungkin selepas ini Syaril boleh breakdown angka-angka tersebut. Selain daripada itu, jumlah perdagangan negara kita telah pun menunjukkan rekod yang paling tinggi dalam sejarah kita. Inflasi berada dalam keadaan yang terkawal. Ringgit Malaysia telah melonjak naik begitu ketara sekali berbanding dengan US dollar, dan sudah pasti ini meningkatkan lagi kuasa membeli ataupun purchasing power kita. Walaupun kita sedikit risau kalau dia terlalu kukuh, nanti mungkin akan ada kemerosotan kepada daya saing ekspor negara kita. Dan kita melihat bahawa jumlah pelancong semakin meningkat sempena dengan Tahun Melawat Malaysia. Walaupun dalam kes ini mungkin kita boleh bincang kemudian lah, saya nampak tidak ada tema yang cantik, tetapi jumlah tu sentiasa masuk, dan kita kena tanya soalan yang lebih mendalam berkaitan dengan sama ada mereka menyumbang kepada perbelanjaan
per turis dan berapa lama mereka duduk di sini. Itu angka-angka yang lebih penting daripada jumlah pelancong yang datang. Tetapi keseluruhannya angka-angka ekonomi seperti mana yang saya rumuskan dan mungkin Syaril boleh breakdown sikit adalah sangat baik. Ya KJ, KJ dah letakkan gambaran yang besar tersebut. Tapi sebelum kita pergi lebih mendalam, kalau boleh saya nak cakap dengan ringkas sebab yalah, KS ni adalah podcast politik dan isu semasa, sudah tentu kita akan masuk banyak benda lokal dan domestik. Tapi antara sebab saya hilang lama daripada sofa KS adalah atas urusan kerja saya. Dan seperti mana KJ tahu, urusan kerja saya berkaitan dengan teknologi dan pelaburan dalam sektor tersebut. Saya cuma nak letak, dan mungkin satu hari nanti kalau bukan episod ni kita boleh bincang. Dalam 3-4 minggu kebelakangan ini, KJ yang juga sangat dekat dengan sebagai pengguna teknologi kecerdasan buatan akan sudah tentu menyedari ada beberapa perkembangan besar seperti satu pelancaran beberapa produk seperti Claude Cowork dan Claude Code yang telah membawa kepada satu persoalan besar. Adakah banyak perisian software business yang akan tidak lagi boleh diletakkan sebagai satu perniagaan ataupun komersial yang berpanjangan. Kita tengok di pasaran saham Amerika Syarikat pun banyak nilai saham yang turun disebabkan itu. Jadi itu satu petanda revolusi di mana sudah ada agentic AI yang mula bercambah dan ini akan memberi kesan besar. Kedua ialah, tak tahu KJ sedar ke tidak, ada pelancaran Moltbook. Dia social media, dia Facebook tapi untuk ejen AI saja. Dan mereka dah mula bercakap sesama sendiri yang boleh membawa kepada macam persoalan lah. Ada yang positif dan ada yang menakutkan juga kalau mereka mula bercakap. Dan ketiga adalah kita dah masuk ke era world model. Dah memang lama ada tetapi dah mula migrate kepada daripada LLM yang mana kita selalu pakai ChatGPT, Gemini dan sebagainya kepada satu konsep baru. Kalau LLM adalah sequence predictor, dia akan teka apakah token seterusnya. World model dia akan teka apakah kesan fizikal dalam dunia fizik seterusnya. Jadi ini ada kesan besar dalam robotik dan sebagainya. Anyway, saya cakap ni secara ringkas sebab kita akan masuk ke banyak isu yang mungkin kita sebagai orang Malaysia sangat fokus. Tetapi actually dalam dunia sekarang ni saya memikirkan ada satu revolusi besar yang saya khawatir pembuat dasar dalam Malaysia tak benar-benar memahami lagi ataupun tak benar-benar menjiwai lagi. Dan kalau pemimpin dan pembuat dasar tak menjiwai apa yang sedang berlaku dalam dunia teknologi dan AI, apakah harapan untuk rakyat biasa juga memahami? Kita dah banyak cakap tentang Kementerian Pendidikan yang saya secara peribadi sangat kecewa. Belum ada nampaklah satu kesungguhan dan satu strategi yang mantap tentang bagaimana mendepani isu ni. Okey, kembali kepada KS yang lazim. KS yang lazim dan KJ dah meletakkan gambaran besar tentang prestasi ekonomi yang kita kena akui positif. Apakah tapi sebelum tu Syaril, just on the point yang Syaril sebutkan tadi, saya rasa sangat penting untuk kita sentiasa meningkatkan ilmu dan kemahiran kita dalam dunia yang semakin berubah ni. Mungkin saya nak ceritakan sikit sebelum kita sambung podcast kita. You went to some a course, right, in Hong Kong? Yeah, I went to Hong Kong course. Maybe explain a bit what it was about. Ya, jadi saya pergi ke satu kursus ringkas 1 minggu saja di Hong Kong University Science and Technology, HKUST. Antara 3 atau 4 universiti baiklah dalam Hong Kong itu. Dan antara yang saya belajar bukan sangat soal teknikal, tetapi lebih kepada apa sebenarnya yang sedang berlaku terutamanya di China berkenaan dengan bagaimana boleh diterjemahkan kuasa AI ni kepada robotik, kepada bagaimana ia merevolusi sektor pembuatan di China, dan kita dapat mendengar dan memahami daripada mereka yang mendepani teknologi tersebut. Ada juga soal tentang AI safety ataupun yang kita selalu bayangkanlah, adakah senario Terminator boleh berlaku. Dan kadang-kadang orang gelak sebab nampak benda tu jauh. Tetapi sebenarnya ada ramai yang kita anggap sebagai pakar teknologi yang serius, yang credible, yang bukan just some mad scientist somewhere, yang benar-benar khawatir tentang bagaimana kita nak takbir urus teknologi ini. I also learn about the different types of models lah. Macam mana memahami transisi daripada LLM macam saya sebut tadi kepada world model, reinforcement learning. Ini semua konsep-konsep yang 6 bulan dulu saya tak tahu apa-apa, tak tahu sangat. Dan sekarang ni lebih memahami, dan saya setuju dengan KJ,
bukan kena pergi ke Hong Kong atau mana-mana universiti untuk belajar. Actually guna LLM tu untuk tanya persoalan ni. Dan sebenarnya kita dah cukup untuk saya tahu. mengambil inspirasi daripada pengalaman Syaril pun, I'm about to sign up to this course, AI for Public Policy. Great. Yang dikendalikan oleh NUS, Lee Kuan Yew School. Dia panjang sikit masa dia 4 bulan, tapi dia part time lah. Dia part time dan online. Setiap minggu dalam 4 hingga 6 jam perlu diluangkan untuk hadir dalam seminar dan juga syarahan dan sebagainya. Saya rasa penting sebab kalau kita tidak merendahkan diri untuk pergi balik untuk belajar, we don't know what's going on. Dan saya harap ramai pembuat dasar lain yang akan ambil inspirasi daripada keputusan KJ ni lah. Sebab there's so much we don't know. Dan perlu. Menarik dia sekarang baru selesai satu persidangan di Munich Security Conference. Ini Davos untuk sektor pertahanan dan juga strategik lah. Semua yang berkaitan dengan pertahanan, saya rasa Datuk Seri Khalid Nordin pun hadir pada Munich Security Conference. Salah satu topik dan juga salah satu sektor yang sangat-sangat penting pada tahun ini adalah sektor teknologi. Google, Meta dan sebagainya. Mereka hadir untuk memberi jaminan kepada negara-negara Eropah bahawa penggunaan sistem mereka itu selamat dan selamat daripada apa-apa usaha mengintip daripada kerajaan Amerika Syarikat dan juga jaminan bahawa Amerika Syarikat tidak ada kill switch yang boleh digunakan kepada negara-negara Eropah yang mungkin langgar ataupun mungkin tidak sehaluan dengan dasar luar Donald Trump. Ini berkait dengan sovereign AI yang kita pernah bercakap. Tapi Donald Trump sendiri pernah sebut perkara ni. Saya beberapa minggu lepas dia sebut we will cut off you from the cloud. So Google had their own event to reassure the Europeans that it will not happen lah. Tapi itu pun yang sedang dibincangkan di Eropah dan mana-mana negara lain yang berdaulat. Bagaimana kita tidak terlalu bergantung kepada satu sistem dan infrastruktur semata-mata. So mungkin kita terpaksa cakap benda ni sebab kita nak bagi gambaran kepada pendengar dan penonton bahawa saya rasa perbincangan di Malaysia hari ni terlalu myopic, terlalu short-sighted. Nanti kita akan bincang lah apa yang sedang berlaku di Malaysia, which is really tidak menginspirasi. Overall big picture is uninspiring and it's just really petty. Dan irrelevant to what is actually really going to move the needle. 100%. Anyway, let's go. Let's go back to hopefully not irrelevant stuff. Prestasi KDNK dan pertumbuhan ekonomi ni angka yang paling utama sekali lah. Suku keempat 2025 ni dia ukur suku keempat 25 banding dengan suku keempat 2024. Pertumbuhan ekonomi Malaysia catat 6.3% pertumbuhannya, kadar tertinggi dalam 3 tahun. Dan ia melepasi anggaran awal 5.7%. Dan sebegitu membawa kepada tahun penuh 2025 pun KDNK berkembang lebih daripada ramalan. Ramalannya 4 ke 4.8 tapi telah berkembang secara keseluruhan 5.2. Menandakan ekonomi Malaysia menunjukkan momentum lebih kukuh daripada jangkaan lah dari segi makro. Biasanya bila keluar angka macam ni orang akan tanya adakah keuntungan dan peningkatan pendapatan itu didapat turun ke bawah ataupun hanya dikontrol ataupun dikawal daripada satu segmen semata-mata, tapi angka makronya tak boleh kita nafikan positif. Kalau kita lihat analisa daripada Bank Negara ataupun daripada mana-mana pakar yang melihat data ini, statistiknya dia banyak bercakap tentang faktor dalaman dan luaran. Dalamannya adalah disebabkan pasaran tenaga kerja yang positif. Kita lihat angka pengangguran pun sangat rendah berbanding dengan tahun-tahun sebelum ini yang sudah rendah. Sekarang ni lebih rendah, kurang 3% tak silap saya. Perbelanjaan isi rumah, maknanya domestic punya spending, household spending, pergi mall, pergi makan dan sebagainya agak positif. Dan saya rasa itu kita kena puji tindakan dan juga dasar kerajaan lah dari segi cash transfer, dari segi program SARA dan juga sumbangan tunai yang dinaikkan di bawah kerajaan ni. Pelaburan, aktiviti pelaburan didorong oleh projek-projek besar multi-year, pelaksanaan pelaburan yang diluluskan dan sebagainya. Selalu kita dengar approve FDI, bila dia dah direalisasikan sedikit demi sedikit, dia akan menunjuk ataupun terpampang dalam angka KDNK itu, sebab formula KDNK itu ada I ataupun investment pelaburan.
Faktor luaran, macam KJ beri gambaran, pertumbuhan ekspor yang positif disokong oleh permintaan global. Kita ada kekhawatiran setahun setengah dulu bahawa mungkin dunia akan membawa ada recession dan sebagainya. Belum lagi sampai ke tahap itu, Alhamdulillah, dan Malaysia sebagai negara berdagang sangat beruntung atas faktor ini. Dan tak pasti Syaril sedar ke tidak, effective tariff yang sebenarnya dikenakan kepada import kepada Amerika Syarikat adalah lebih rendah daripada apa yang diumumkan oleh Trump. A lot of economists who've looked at the tariffs, this is the reason why the world has not gone into a big recession lah. Disebabkan effectively tarif yang dikenakan sekarang adalah jauh rendah daripada apa yang telah pun diumumkan oleh Trump. Yeah. But that can change in 2 months anytime, right? That's the uncertainty. In the ironinya KJ lah, disebabkan uncertain, jadi orang nak tukar harga pun dia tunggu dulu. Ya, sebab dia takut benda tapi ni rasa uncertainty tu dah semakin di kurang, priced in lah, baked in already. Ada analisa ekonomi luar KJ yang berbeza pandangan sikit daripada mungkin apa yang KJ sebut. Dia kata ada lag effect. So at some point dia akan kena. Kita kena berjaga-jaga lah. Saya pasti mereka yang mengurus ekonomi negara kita pun berwaspada atas kebarangkalian itu. Anyway, untuk lengkapkan soal angka-angka makro ni, inflasi pun stabil pada 1.3%. Core inflation, these are all just numbers lah, basically rendah dan positif. Dan untuk menutup soal prestasi mata wang ringgit yang sangat, dalam Malaysia ni exchange rate ni antara benda yang paling boleh dan sering dipolitikkan lah. Bukan politikkan untuk mana-mana benda yang tak baik, tapi dia lebih kepada itulah simbol. Daripada banyak angka, orang tak fikir sangat tentang KDNK, orang tak fikir sangat tentang inflasi, dia fikir tentang kekuatan ataupun kelemahan mata wang ringgit. Dan because of that, saya rasa ada boost untuk sehari dua itu apabila ringgit itu turun bawah paras 4 kepada $1. I will close here by saying ini semua angka-angka yang sepatutnya memberikan momentum yang sangat positif kepada kerajaan Madani, tapi disebabkan kisah-kisah lain yang mungkin kita akan bincang nanti, kesan impact politiknya nampak agak muted ataupun terhad. Ya, itu rumusan dari segi prestasi ekonomi, dan kita sentiasa bincang tentang bagaimana angka-angka makro dan angka-angka besar ni diterjemahkan dalam kehidupan harian rakyat Malaysia. Biasanya angka-angka ni bukan hanya di Malaysia tetapi di negara-negara lain juga hanya dapat diterjemahkan kepada kehidupan harian rakyat biasa apabila mereka rasa bahawa pendapatan ataupun disposable income mereka meningkat, mereka rasa bahawa pendapatan mereka dapat membeli barang yang lebih daripada dahulu, mereka melihat bahawa harga tidak melonjak terlalu cepat, tidak melonjak naik terlalu cepat, dan mereka melihat bahawa prospek pekerjaan mereka cerah dari segi promotion, dari segi peningkatan ataupun increment dalam pendapatan mereka. Itu bila diterjemahkan kepada kehidupan harian. Dan saya rasa Malaysia, walaupun penterjemahan itu tidak nampak jelas, tetapi disebabkan pengukuhan ringgit, disebabkan inflasi yang agak terkawal, at least tidak ada rungutan yang terlalu besar lah yang kita dengar. Sejak beberapa minggu ataupun sejak beberapa bulan yang lepas ini, nampak macam keadaan ekonomi sudah pun kukuh dan mula dirasai. Saya tak nak sebut bahawa terjemahan itu jelas, bahawa all these numbers reflect in people feeling the improvement, tetapi at least saya nampak bahawa dalam the people's economy ataupun apa yang rakyat biasa merasai dari segi keadaan kesejahteraan ekonomi mereka itu, I think they feel that they are better off than they were a year ago. That's what rumusan saya lah, nak cuba kaitkan antara angka-angka makro ini dengan perasaan rakyat harian ataupun the people's economy. So I think we are in a good place, tetapi masalah dia adalah kita tidak boleh membaca suhu keadaan kedudukan negara kita hanya melalui ekonomi sahaja. Sebab kita kena akui bahawa pandangan dan juga perasaan rakyat ini bergantung kepada
pelbagai perkara. Ini saya sebut benda ni sebab kita dah masuk ke tahun ketiga pentadbiran kerajaan Madani. Tinggal lagi 2 tahun sebelum pilihan raya umum perlu diadakan. Dan sudah pasti Perdana Menteri sedang memikirkan bila masa yang sesuai untuk diadakan pilihan raya umum. Hujung tahun ini pada bulan Disember perlu diadakan pilihan raya negeri Melaka. Jadi itu jendela yang pertama untuk Perdana Menteri memikirkan sama ada dia nak bubarkan semua parlimen dan juga minta supaya Dewan Undangan Negeri di negeri-negeri dibubarkan untuk diadakan pilihan raya serentak. Sama ada itu akan menguntungkan beliau ataupun tidak. Dan saya melihat dalam konteks angka-angka yang Syaril sebutkan tadi, ini adalah sesuatu yang saya nampak sangat-sangat kondusif bila Perdana Menteri ataupun seorang pemimpin yang mentadbir negara dapat prestasi ekonomi seperti ini, sudah pasti dia akan fikir, oh ini adalah masa yang terbaik untuk kita mungkin bubarkan parlimen dan minta mandat yang baru supaya prestasi ini dapat diperkukuhkan lagi. This is what we've done. Things are turning around. Things are improving. I need a new mandate for us to do even better in the next 2 years. Tetapi apa yang berlaku sekarang, Syaril? Sebelum kita tengok apa lagi yang negatif, apa yang negatif berlaku, saya nak pick up apa yang KJ sebut. Benar, ini adalah satu benda yang positif, tapi ia hanya boleh jadi goal politik untuk mana-mana pentadbiran kalau dia boleh mengkomunikasikan benda itu dengan baik. Jadi saya nak bincang dengan KJ, tanya dengan KJ, apakah daripada sejarah kita lihat pentadbiran-pentadbiran sebelum ini, ada saja momen-momen di mana angka makroekonomi itu baik. Zaman Datuk Najib ada, zaman Tan Sri Muhyiddin, COVID, so a bit difficult there. But ingat Datuk Maya Sabri ada time yang dia beruntung sebab KDNK naik hampir 10%. COVID recovery lah, COVID bounce. Yeah, but he I think dapat zero political goal daripada situ sebab komunikasi dalam waktu itu agak sukar untuk dibuat atas 1000 sebab lah. Dan mungkin kelemahan pentadbiran itu sendiri perlu saya akui, walaupun saya terbabit dalam pentadbiran itu, tak dapat mengkomunikasikan benda itu supaya menjadi kredit kepada dia ataupun kepada pentadbiran itu. Jadi just because you have good macroeconomic numbers, if you don't know how to communicate, dia macam tak guna juga. Jadi apakah contoh-contoh yang KJ pernah nampak dalam zaman dulu mungkin yang boleh diambil iktibar oleh pentadbiran hari ini supaya dapat menjaringkan gol politik tersebut? Saya cuma cadangkan mereka perlu buat cerita-cerita rakyat di bawah yang mungkin dapat pekerjaan dalam satu sektor yang sebelum ni tak ada disebabkan pelaburan, disebabkan NIMP. Inilah contoh saya bekerja dalam sektor ini ataupun dalam company ini. Saya tak nampak cerita itu keluar lagi. Dia masih lagi bergantung semata-mata pada angka makro dan kebolehan ataupun kepetahan PM untuk cerita tentang zaman ni kita dapat KDNK naik, FDI masuk, tapi belum lagi dapat sentuhan rakyat biasa dalam komunikasi lah yang saya nampak. Kita kena akui bahawa pilihan raya umum di Malaysia ataupun kitaran pilihan raya, election cycle di Malaysia semenjak tahun 1998 didominasi bukan oleh isu ekonomi tetapi isu politik. Pilihan raya selepas 98 didominasi oleh rupture antara Mahathir dan Anwar disebabkan pemecatan Anwar Ibrahim pada tahun 98. Kalau tak silap saya pilihan raya tahun 2000. Dan Mahathir berjaya untuk mengekalkan kedudukan Barisan Nasional walaupun ada backdrop reformasi pada waktu itu. 2004 kemenangan terbesar dalam sejarah Malaysia oleh Pak Lah adalah kemenangan politik juga sebab dilihat sebagai satu perubahan yang diinginkan selepas 20 tahun lebih Mahathir menjadi Perdana Menteri. A very political win. 2008 di mana kemerosotan zaman Pak Lah adalah juga disebabkan oleh isu-isu politik, bukan sangat isu ekonomi, because economically we were doing well. Lepas tu bawa kepada tahun 2013, Datuk Seri Najib dia tidak berjaya untuk mengatasi prestasi 2008. Isu politik juga. Saya tak pasti Syaril masih lagi ingat utusan Malaysia punya headline, apalagi China mahu. Ada ketidakpercayaan di kalangan pengundi-pengundi China terhadap dasar yang diperkenalkan oleh Datuk Seri Najib. 2018 political 1MDB, economy was doing well, tetapi oleh kerana ekonomi
dan 2022 again politik. Jadi di situ saya bagi sedikit sejarah 25 tahun politik ataupun pilihan raya di Malaysia tak pernah didominasi pilihan raya, kempen pilihan raya itu oleh ekonomi sangatlah. Ya, walaupun berlakunya financial crisis pada tahun 97, global financial crisis pada tahun 2006, tetapi yang mendominasi polemik pilihan raya di Malaysia sebenarnya adalah politik dan bukannya ekonomi. Sebab itu kita bawa kepada isu politik. Okay. That's the context lah. Walaupun ekonomi cantik, tetapi akhirnya rakyat, okay, yes, kalau kegawatan itu sudah pasti akan memberi kesan kepada prestasi kerajaan di dalam ataupun parti yang ada dalam kerajaan dalam pilihan raya, mana-mana pilihan raya. Tetapi saya nampak bahawa kebanyakan daripada isu di Malaysia ini sebenarnya adalah polemik politik. Dan mungkin sebab tidak ada satu masalah ekonomi drastik. Kalau nak kata sekarang ni semua bagus, tidak juga kan? Masih ada masalah kesenjangan, inequality, semua itu. Nak kata ekonomi kita bagus untuk semua orang, tak betul. Tapi macam KJ sebutlah, dia macam negara lain, no runaway inflation, correct. A massive unemployment, tidak ada lonjakan dari segi harga minyak dan sebagainya. Kita quite stable. Jadi it becomes almost a non-issue, right? A non-issue. Jadi isu besar macam gambaran yang kita sebut tadi adalah isu politik lah. Isu politik, dan KS pun podcast politik, isu semasa, dan tak boleh kita nafikan dalam seminggu dua ni agak hangat dan ada beberapa isu berkait. Dan saya rasa kita mulakan dengan antara isu besar di asas ini ialah soal kontroversi berkenaan dengan Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki, di mana bermula dengan laporan berita Malaysia Kini dan juga Bloomberg yang secara keseluruhannya menuduh dan mendakwa bahawa Tan Sri Azam memiliki saham dalam syarikat-syarikat ataupun kaunter-kaunter tertentu yang menimbulkan beberapa persoalan. Satu ialah jumlah pegangan saham itu melepasi had yang sepatutnya. Saya dipahamkan RM100,000 had untuk mana-mana penjawat awam. Dan persoalan kedua ialah adakah pembelian dan penjualan saham ini terkait dengan mana-mana individu yang goreng lah, ataupun yang mempunyai kepentingan untuk ataupun maklumat dalaman, insider info yang membolehkan sesiapa ada maklumat tersebut untuk untung daripada saham itu. Sudah tentu sebagai Pesuruhjaya SPRM, dakwaan ataupun persoalan ini sangat serius kerana ia terkait kepada isu ketiga. Adakah, yang paling serius bagi saya, adakah mana-mana tindakan SPRM untuk tangkap ataupun menahan ataupun mempublicitikan penahanan mana-mana individu berkait dengan nombor 1 dan nombor 2 tadi, iaitu apa yang disebut corporate mafia lah. Dia kenakan orang, ni dakwaan dia kenakan orang dengan tangkapan, akan menyebabkan orang tu terpaksa jual saham pada harga yang rendah kepada mana-mana geng ini, dan di situ pun kalau SPRM terbabit, maka sudah tentu ini adalah isu integriti yang sangat-sangat besar. Membawa kepada kritikan, membawa kepada pergaduhan besar yang saya lihat pada tahap paling tinggi antara Datuk Sri Rafizi dan juga Datuk Sri Anwar, walaupun PMX belum lagi respon secara direct, tetapi Rafizi sudah sangat besar lah menyebut bahawa Tan Sri Azam Baki kena direhatkan dan mempersoalkan kenapa PMX tidak mengikut apa yang sepatutnya dibuat, dan menzahirkan inkonsistensi antara kenyataan PMX waktu menjadi ketua pembangkang bila Tan Sri Azam Baki punya masalah saham ni mula bangkit pada tahun 2022. PMX sebut patut direhatkan, tapi sekarang berlainan pula suara je. Jadi saya dah cuba rumuskan apakah dakwaan itu, apakah respon politik, termasuklah saya tak sebut tadi demonstrasi yang berlaku beberapa hari lepas, dan persoalan tentang peranan PMX sendiri yang dilihat tidak konsisten dengan sebelumnya. Dari segi tidak konsisten tu memang dah dijangkakan lah, sebab selama 3 tahun ni kita melihat bahawa mereka yang berada di dalam kerajaan pada hari ini, terutamanya daripada Pakatan Harapan, terpaksa menerima dan mengambil pendirian yang sangat berbeza daripada kehidupan lama mereka, past life mereka. Termasuk Rafizi semasa dia ada di dalam kerajaan,
Saya tak pasti kalau dia ada dalam kerajaan dia akan cakap ke tidak. Dia hanya cakap sekarang ni sebab dia dah letak jawatan disebabkan dia kalah pada pemilihan timbalan presiden. So itu kita kena highlight juga. So yang soal tidak konsisten ni memang saya dah jangka. Saya dah predict bahawa pendirian PM mesti akan bercanggah dengan pendirian lama dia bila pada tahun 2022 timbul berita yang mengatakan bahawa ada pegangan saham. Lepas tu Tan Sri Azam Baki, Ketua Pesuruhjaya SPRM menyatakan bahawa pegangan itu, pembelian itu dibuat oleh adik beliau menggunakan akaun CDS ataupun akaun saham beliau. Anwar telah keluar kenyataan macam Syaril kata tadi lah, mesti letak jawatan. Hari ini bukan hanya tidak kata mesti letak jawatan, tapi dah disambung kontrak selama beberapa kali, 3 kali. So itu satu. Saya cara beginilah. Okay, for the record kita juga kena sebut bahawa Tan Sri Azam telah menghantar letter of demand kepada Bloomberg menuntut 100 juta atas laporan yang dia kata berunsur fitnah, dan Tan Sri Azam kata dia akan fight. So kita establish bahawa Tan Sri Azam dia tidak senyap, dia keluar dan dia kata saya sedia untuk disiasat dan saya dah hantar satu surat daripada peguam kepada Bloomberg untuk menarik balik berita tersebut, ya. So kita establish bahawa Tan Sri Azam dia rasa dia tak buat apa-apa kesilapan dan dia ofensif. Dia cuba untuk membersihkan nama dia. Okay. Pertamanya saya kecewa sebab bila ditanya sebelum mesyuarat Jemaah Menteri ditanya kepada Perdana Menteri pada satu majlis, bukan satu sidang akhbar. Saya nampak video dia tengah jalan, lepas tu wartawan cuba menjolok mic kat dia. Dia berhenti. Jarang untuk Perdana Menteri berhenti bila dijolokkan mic, ya. Perdana Menteri biasanya dia akan ambil sidang akhbar bila keadaan itu terkawal, tersusun dan sebagainya. Jolok mic ni biasanya level menteri lah. Level menteri. Dulu Bobby selalu bagi wartawan jolok mic kepada saya tak tahu kenapa. Tapi dia jolok mic kepada PM. Lepas tu PM kata apa? PM kata ini penyakit. Something like this lah. Ini penyakit bila nak kacau orang yang buat kerja. Something like kenapa nak tukar dia orang tengah buat kerja. Baca penjelasan dia. Baca ini, penjelasan ini penyakit. dia. Penyakit bila nak kacau orang yang buat kerja. Tu dia kata takkan nak ganti dengan perasuah. I mean, what kind of response is that? That's PMX when he is angry response lah. Ya, tapi dan dah beberapa kali. Seorang Perdana Menteri tak boleh jawab begitu. Isu ini, sama ada isu ni betul ataupun tidak, tetapi tuduhannya adalah serius. Tuduhannya adalah berkaitan dengan integriti agensi yang menjaga integriti negara. Jadi you cannot dismiss macam itu. Sepatutnya apa yang PM sepatutnya cakap kalau dia nak jawab lah wartawan pada hari tersebut adalah, okey, ini adalah tuduhan yang berat, kita akan bincang dalam Jemaah Menteri esok dan kita akan buat satu keputusan bagi menubuhkan sebuah siasatan yang bebas untuk memastikan apa sebenarnya yang berlaku. Sama ada kelanggaran dari segi perkeliling tata kelakuan dan pengurusan tata tertib pegawai awam, itu pertama. Yang kedua, dan ini berkait dengan keputusan Jemaah Menteri, Syaril. Yang pertama, saya kecewa dengan jawapan Perdana Menteri pada hari tersebut yang kata, oh dia buat kerja, biarlah jangan kacau. Maknanya kalau kita buat kerja, rajin buat kerja tapi kita melakukan jenayah, okey lah. So itu message yang diberi kepada orang ramai yang saya rasa tak sepatutnya begitu. Yang kedua, bila Jemaah Menteri buat keputusan, ni Fahmi umumkan selepas mesyuarat Jemaah Menteri, ditubuhkan satu jawatan kuasa. Saya nampak they could have done better with the jawatan kuasa. Jawatan kuasa ni siapa? Diketuai oleh Peguam Negara Tan Sri Dusuki, yang dianggotai oleh Tan Sri Wan Dahlan, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA, dan juga Datuk Johan Marekan, Ketua Setiausaha Pembendaharaan KSP. Tiga-tiga ni adalah orang yang dilantik oleh Perdana Menteri. AG dilantik oleh Perdana Menteri dengan perkenaan Yang Tuan Agong. KSP nama dia mesti pergi kepada Perdana Menteri, dan KPPA nama dia mesti pergi kepada Perdana Menteri. Saya tahu sebab saya berada dalam kerajaan. Tiga-tiga lapor kepada Perdana Menteri. So nampak macam dari segi pembentukan jawatan kuasa itu tidak memberi keyakinan kepada orang ramai bahawa ia adalah bebas.
saya nampak Tan Sri Azam kata saya ready untuk disiasat. Jadi kalau Tuan punya badan kata dia ready untuk disiasat, tubuhkanlah jawatan kuasa yang nampak sedikit bebas. Ada cadangan daripada, saya tak pasti siapa, Ramkapal mungkin, yang siapa? Wong Chen ataupun Ramkapal yang cadangkan nama Tun Maimun, Tengku Tun Maimun, bekas ketua hakim negara. Itu memberi keyakinan kepada ramai sebab dia dilihat sebagai seorang hakim yang ada integriti, yang bebas waktu menjadi Chief Justice. Barulah orang kata, oh kalau ini adalah jawatan kuasa dia ataupun the investigating committee, kita boleh terima dia punya keputusan. Bukan saya nak menidakkan integriti Tan Sri Dosuki, AG, KPPA dan KSP. I know many of these guys. Tetapi optik dia tak cantik sebab they all report to the same person, Prime Minister. Yang kedua, Syaril, saya risau sebab ada kenyataan yang dikeluarkan oleh Peguam Negara bahawa mereka akan panggil Datuk Tan Sri Azam untuk menjelaskan dari segi pemilikan saham sama ada ia melanggar tata kelola ataupun perkeliling yang dikeluarkan oleh JPA. That's not the biggest issue. The biggest issue adalah tuduhan daripada Bloomberg yang menyatakan bahawa ada, apa yang sebut tadi? Corporate mafia. Corporate mafia di Malaysia. Itu dia. Dan saya melihat ini adalah masa yang terbaik untuk SPRM diberikan peluang untuk menjelaskan sama ada ini betul ke tidak. Sebab tuduhan satu terhadap Tan Sri Azam. Okey, kita bagi peluang kepada Tan Sri Azam untuk menjelaskan, ya, dan kita bagi peluang kepada institusi lain seperti SSM, seperti JPA untuk menjelaskan sama ada peraturan tersebut diubah ataupun tidak. Kenapa tiba-tiba dikeluarkan daripada database SSM nama Tan Sri Azam. Semua kita boleh minta penjelasan. Tetapi yang lebih saya rasa ketara dari segi tuduhan daripada Bloomberg adalah berlakunya corporate mafia. Maksudnya SPRM digunakan untuk menekan beberapa pemilik syarikat dengan ugutan, siasatan, tuduhan bahawa kalau mereka tidak jual kepada orang tertentu, SPRM akan terus dengan tindakan untuk siasat dan untuk membawa pertuduhan di mahkamah. Itu serius, ya. Saya tak kata betul ke tidak sebab ini tuduhan daripada Bloomberg, but that is what needs to be explained. So saya rasa kita pergi satu-satu, KJ. Satu ialah isu dia sendiri, dan KJ dalam komen akhir tadi telah menjelaskan, saya pun setuju itu dakwaan yang paling serius sekali. Tapi itu dakwaan yang boleh berlega. Tapi bila dah keluar dalam Bloomberg, saya rasa wajar dijernihkan dan SPRM tak boleh hanya semata-mata kata, oh benda ni tak betul. Corporate mafia ni dakwaannya tak tepat. Sebab dakwaan itu serius, perlu menunjukkan tidak setiap kali kita menangkap orang atau setiap kali kita pakai baju oren kan orang, setiap kali dia muncul untuk di depan kamera, setiap kali kita bagi tahu media bahawa sipulan bin sipulan telah ditahan, semua ini adalah berasaskan benda yang betul ataupun fakta yang membolehkan kita buat perkara itu. Misalnya, saya nak tanyalah, mungkin ada satu kaedah, kita tunjukkan jumlah orang yang telah ditahan oleh SPRM versus orang yang sebenarnya didakwa di mahkamah. Kalau you tangkap 10 orang dan hanya satu orang saja didakwa, tidakkah itu menimbulkan kenapa apa yang jadi 9 tu? Adakah memang no issue whatsoever and why was he arrested atau she arrested? Sebab macam KJ boleh bayangkan, dan saya rasa pendengar kita boleh bayangkan, kalau orang itu tak ada buat salah tapi telah dipakai baju oren, kesan bukan hanya kesan reputasi, tapi kesan emosi kepada orang itu sangat besar dan boleh memberi kesan berpanjangan terhadap kejayaan seseorang itu. Stigma yang pergi kepada orang tu bila dah pakai baju oren tak boleh kita nafikan. So saya rasa itu benda yang macam KJ sebut perlu dijernihkan, dan seperti mana dijelaskan tadi, jawatan kuasa siasatan itu telah menjelaskan itu bukan mandat mereka. Kan? Dia hanya nak siasat soal pemilikan saham itu adakah melanggar peraturan. Tidak bermaksud isu pemilikan saham itu tak jadi satu isu lah. Itu pun perlu dijernihkan. Itu isu Syaril, tapi saya nampak bahawa itu just isu teknikal. Dan boleh tick. Okay, betul. Adakah anda telah dah dilupuskan, dah declare dalam Hermes kan? Dengan dalam Hermes. Hermes. Saya jangkakan dia akan just boleh dijelaskan boleh bahawa jelaskan secara technicality tidak salah. Kan? Secara technicality tidak salah. Tetapi yang lebih besar itu tak nampak jawatan kuasa itu akan siasat. Dan KJ telah pun bangkitkan, saya pun setuju dari segi keahlian jawatan kuasa itu kurang cantik lah.
kurang cantik bukan hanya dari segi optik, tapi ia menimbulkan lagi ataupun menguatkan tanggapan dan juga mengukuhkan apa yang akan disebut oleh Rafizi dan lain-lain, bahawa ini adalah jawatan kuasa yang tak bebas. Siasatan ini tidak akan bebas. Jadi bila benda itu berlaku, apa saja keputusan jawatan kuasa ni tidak akan memuaskan hati mereka yang merasakan benda ni ada sesuatu yang berselindung. Kedua, KJ sebutkan tadi bahawa KJ dah agak yang inkonsistensi tu akan adalah PM sebagai pembangkang dengan PM sebagai PM akan cakap dua benda yang berlainan. I think it's quite a serious inconsistency. Sebab kalau kita lihat even penjelasan PMX waktu doorstop itu yang kena jolok mic itu, dia kata baca penjelasan dia dulu. Dulu Tan Sri Azam Baki pun ada penjelasan juga tahun 2022. Dia tak nak baca. Kenapa PMX boleh ambil respon yang berlainan? Jadi saya rasa kena PMX dan penyokong-penyokong mereka kena sedar lah bahawa inkonsistensi ni jangan dibakulkan, sampahkan saja. Dan bila orang bangkitkan, saya tengok cara mereka serang mungkin politik dalaman perang saudara dalam PKR ni. Itu kita akan sentuh selepas ni lah. Tapi saya boleh andaikan, saya boleh agak benda itu mungkin lahir daripada perang saudara PKR, tapi dia akan diterjemahkan kepada sikap yang sama kepada sesiapa yang membangkitkan persoalan ni. Ya. Membangkitkan persoalan inkonsistensi ni, dia akan cakap macam-macam. Walaun lah atau whatever lah. Lepas ni kita pula kena. Saya boleh bayangkan itu berlaku, tapi saya rasa ni persoalan yang adil yang mungkin perlu dijawab dengan nada. Saya dah sebut pada episod akhir mungkin tahun 2025 ataupun awal 26, saya berharap bahawa PMX boleh menukar nada dia. Menukar nada dia sedikit supaya tak sentiasa marah orang. Bila anda sentiasa marah orang sedangkan ada persoalan yang legitimate berbangkit, maka penjelasan anda pun dah macam tak berapa ampuh lah. Jadi bila dia sebut contohnya dalam persidangan Kongres Keadilan Selangor ataupun mana-mana yang dalam negeri-negeri punya tour sekarang ni, even retorik asas dia iaitu sakau pun sudah mula ditertawakan oleh penyokong PH sendiri, yang menganggap macam mana you boleh cakap tentang sakau sekarang ini sedangkan ada satu gajah di depan mata yang tidak diuruskan dengan sebaiknya. Jadi mungkin bukan sekarang nak bercakap tentang sakau, selesaikan yang ini dulu ataupun uruskan dengan lebih baik, dan 3 bulan kembali boleh kembali cakap tentang sakau, tentang bagaimana kita pejuang reformasi dan pejuang rasuah, anti rasuah dan sebagainya. But now is not the time. Tapi seolah-olah ada tak nampak, kenapa mereka tak nampak benda ni? Yang membawa saya pada persoalan paling asas KJ, adakah PMX dikelilingi oleh mereka yang sentiasa mengatakan you are the best dan there's no problem and you can be aggressive, sedangkan ground saya rasa sedang dalam hal ini terutamanya banyak persoalan legitimate yang dibangkitkan. Kerana dalam hal ini dia beginilah, Maharaja dah bogel. Emperor's new clothes. Maharaja dah bogel, tetapi pengampu-pengampu di keliling Maharaja terlalu takut untuk sebut bahawa tuanku sedang bogel. Okay. Ya. No. Itu terjemahan bahasa Melayu lah kepada Tapi yang rasa benda ni kasar sangat, tolong baca Google ataupun AI Emperor's New Clothes supaya dia faham sikit apa bayangan yang KJ sampaikan. Sebab saya rasa ada cara lain. Saya dah bagi hint dah tadi macam mana nak buat jawatan kuasa yang lebih bebas, go through the motions. Yes. Sebab saya melihat sebab sekarang ni, okay, to be fair kepada SPRM, saya nampak ada beberapa siasatan, tindakan SPRM yang sangat-sangat boleh dipuji. Tak pernah buat sebelum ini. Bayangkan tak pernah ada Panglima Angkatan Tentera, Panglima Tentera Darat yang telah pun dituduh di mahkamah atas isu rasuah. Ini kira pegawai-pegawai tertinggi dalam Angkatan Tentera Malaysia. Dari segi kedudukan kita dalam Corruption Perception Index meningkat. So kita terima bahawa memang ada peningkatan di bawah SPRM, di bawah Tan Sri Azam Baki. Tetapi bila berlaku tuduhan yang serius begini, sepatutnya diambil peluang ini untuk cepat dan secara tuntas membersihkan nama dengan cara yang paling berkesan, iaitu cara yang telus dan cara yang dipercayai oleh orang ramai. Kalau tidak, semua tindakan bagus yang dibuat oleh SPRM selama ini mungkin akan dilihat sebagai mungkin dia tidak akan dapat kredit yang sepatutnya sebab dibelenggu dengan masalah tuduhan terhadap satu, Tan Sri Azam Baki, dan kedua yang lebih besar lagi adalah tuduhan corporate mafia.
yang wujud di kalangan SPRM. So Yeah. what I'm trying to say is that there's good that's been done. Ya, kita akui benda tu. Tetapi ini sangat serius dan sepatutnya digunakan peluang ini macam Syaril sebutkan tadi untuk menjelaskan dan membersihkan institusi dan juga nama SPRM dan juga Tan Sri Azam dengan cara yang tidak memberi peluru kepada orang macam Rafizi lah. Sebab saya nampak semua tindakan yang dibuat oleh kerajaan setakat ini lebih banyak memberi peluru kepada detractors dan juga pengkritik. Ya, saya rasa setuju. Saya tak pasti sama ada kesungguhan dalam pentadbiran Madani sekarang ini yang dikelilingi PMX untuk persuade dia lah untuk ambil a different tack lah. Ambil langkah yang sedikit berbeza, rentak yang berbeza, yang juga boleh mencapai mungkin matlamat sama yang beliau nak tanpa perlu memberi peluru. Ya, tapi Syaril, masalahnya Syaril mengharapkan rentak yang sedikit berbeza. Tetapi masalah dia bila dah dipolitikkan dan bila dah disangkut pautkan dengan perang saudara dalam PKR, kedudukan dua-dua belah pihak ni menjadi lebih macam mana? Entrenched dah. Lebih entrenched lah. Dia tak akan berundur. Dia tak akan berundur. Sebab dia lihat kalau saya berundur, maknanya saya mengiyakan tuduhan Rafizi. Rafizi kata kalau saya berundur, saya akan kehilangan momentum yang saya dah bina untuk menjadi third force hero ke apa benda lah. Kita break seketika, kita kembali selepas ini. Ya, selamat kembali ke episod 189 KS. Kita sambung cerita tentang fallout daripada isu SPRM ni, Syaril. Satu, kita dah bincang berkaitan dengan tuduhan yang telah pun dibuat oleh beberapa akhbar termasuk Bloomberg, Malaysia Kini dan sebagainya. Dan kita telah buat pendirian saya dan Syaril berkaitan dengan respons kerajaan. Ini datang kepada perang saudara yang sedang berlaku di dalam PKR. Ya, sebab tadi kita mula dengan premis nombor ekonomi ataupun angka-angka ekonomi cantik, ini adalah masa sesuai mungkin untuk diadakan pilihan raya. Tetapi kalau tengok dari segi masalah dalaman PKR dan juga perang saudara yang sekarang ni telah pun wujud, terutamanya antara kem PMX Datuk Seri Anwar dengan kem Datuk Seri Rafizi Ramli, saya nampak daripada mata kasar yang ada di luar ni, satu perang saudara yang sangat-sangat vicious, sangat-sangat ganas. Dan PKR bukan satu-satunya parti yang sedang mengalami perang saudara. Satu lagi parti kita akan bincang kemudian mengalami ataupun sedang melalui perang saudara yang juga ganas, iaitu Bersatu, iaitu antara Hamzah Zainuddin dengan Tan Sri Mahyudin. Kita akan bincang nanti ya dalam episod kali ini. Jangan kata tak bincang Bersatu pula. Kita akan bincang selepas ini. Okey, komen berkaitan dengan perang saudara dalam PKR. Saya menonton sebahagian daripada podcast Rafizi. Yang sebelum ni saya cuma tengok klip-klip yang ringkas, tapi kali ni saya tengok ramai sangat yang kata dia telah mendedahkan ABC, dia dah tak cover line langsung, dia terus bantai direct PMX dan sebagainya. Jadi saya sempat tengok walaupun podcast dia 3 jam lebih, tapi saya tengok ringkas like lah. A stream of consciousness. It's a different kind. I don't know whether you call it podcast or more like just a live, right? Dan dia bukan perbincangan. Dia tanya dan dia lambung smash. So it's a different kind of product daripada mungkin KS ataupun podcast-podcast yang lain. Agak serius lah saya tengok perang saudara ni. Itu bukan satu komen yang mengejutkan dan saya rasa dah tak ada jalan kembali apa yang sedang berlaku ini. Malah dalam podcast tersebut Rafizi sendiri mengungkit, katanya ada individu tertentu yang cuba mendamaikan dan dia seolah-olah memang tolak tepi lah. Dia tolak tepi. Dia kata contoh, ada yang kata kalau ada seutas benang pun yang boleh mengikat lagi antara Rafizi dan Anwar, janganlah kita buang ataupun kita bakar utas itu. Tapi dia macam tak penting benda tu. Bagi dia bukan, dah tak nampak lah yang dia nak berdamai dan dia nak terus hirup dalam hal ini. Dan Rafizi saya rasa dia jelas apa yang dia cuba capai. Bila dia sebut ataupun tersebut di hujung podcast itu, dia kata ya mungkin third force ini tak boleh menang pilihan raya, tapi PKR sakit tu insyaAllah, something like that lah. Kalau tak word for word pun macam itu ayat dia.
So dia sudah sampai tahap di mana dia rela untuk mencederakan parti sendiri. Mencederakan parti sendiri ataupun mencederakan PMX supaya tak jadi PM selepas ni barangkali. Itu maksud dia. Of course dia ada caveat lah, melainkan PMX buat A, B, C. Mungkin itu yang dia cuba capai. Dan dia boleh sebut bukan saya nak jatuhkan PM, tapi saya nak pastikan agenda reformasi itu yang mana PMX sekarang dah tersasar itu kembali. Dan kalau dia tak kembali, kita akan bagi option ataupun alternatif kepada orang. Jadi saya rasa the writing is on the wall lah. Kalau sebelum ni mungkin tertanya-tanya apakah perancangan Rafizi sebenarnya. Dia semata-mata jadi macam KJ Syaril mengongek nyet-nyet kan PM sebut. Merengek dan nyet-nyet di podcast, ataupun dia ada perancangan politik sebenar. Nampak dia dah sebut, beri gambaran. Jawapannya nombor 2, dia akan buat sesuatu, dan juga mungkin tunggu masa untuk keluar daripada parti. Dia juga mencabar. Dia kata kalau tak suka sangat aku, pecat je lah, apa yang susah sangat. Dia kata mungkin PMX tak nak pecat dia sebab malas nak explain kat luar. Tapi Rafizi kata dia akan decide satu hari nanti at his own time, but already hinting lah. Basically dia dah membayangkan masa depan dia di luar parti yang dipimpin oleh Anwar Ibrahim. Jadi perang saudara ni bukan lagi perang saudara biasa. Dia sudah membawa kepada kebarangkalian besar bahawa Rafizi akan memimpin satu gerakan lain. Apakah hubungan gerakan itu dengan Muda misalnya, apakah hubungan gerakan itu dengan Hamzah dan lain-lain, kita akan bincang lepas ni, wallahualam. Tetapi I think he has made up his mind that he will fight in the next election, dan sudah tentu pergi untuk tangkap undi yang serupa, kolam yang sama dengan PKR. Kolam yang sama. Dia bukan ambil kolam PAS dan Bersatu. Dia ambil kolam PKR. Jadi implikasi politik besar. Sebab itu dia memperjuangkan, whichever way you want to say lah, memperjuangkan ataupun menunggang isu SPRM ni disebabkan dia nak kolam itulah. Sebab isu ni serius, isu ni penting, tetapi isu ni lebih rapat ataupun lebih dekat di kalangan minda dan juga hati pengundi PH yang memberi keutamaan kepada isu tata kelola dan sebagainya berbanding dengan isu ataupun pengundi PAS UMNO Bersatu. Walaupun to be fair, ada juga pengundi PAS UMNO Bersatu yang akan of course, tetapi dari segi dia punya keutamaan, pencaturan politik dia nak tangkap mana? Dia nak tangkap kolam PH lah, which is your urban, your non-Malays dan mereka yang sangat-sangat terkesan dengan isu-isu civil liberties dan juga good governance ini. Sekarang ini bola di kaki PMX sebagai presiden PKR. Sama ada dia nak ambil tindakan ataupun tidak terhadap Rafizi. Rafizi saya nampak macam Syaril katalah, sama ada dia pecat ataupun tidak, dia akan buat keputusan nanti menjelang pilihan raya akan datang, dan kebarangkalian besar dia akan bergerak sendiri dengan pentas yang baru. Tetapi dia juga kena jaga, sebab dalam PKR pun ada ramai yang masih lagi menyokong Rafizi. So dia kena jaga cara macam mana dia nak exit daripada PKR. So apa yang dia nak sekarang adalah untuk dipecat, supaya dia boleh kata saya tidak keluar daripada parti, saya dipecat disebabkan saya cuba menegakkan keadilan, saya cuba menegakkan good governance, pentadbiran yang baik, dan saya menentang rasuah dan salah guna kuasa. PM pula, sebab bola di kaki Perdana Menteri, dia kena buat keputusan sama ada dia nak jadikan Rafizi sebagai seorang mata untuk dipecat, dan seterusnya mendapat simpati disebabkan dia dipecat, ataupun dia macam wayang filem Godfather lah, you keep your enemies closer. Maksudnya dia buat tak tahu je. Dia terima bahawa Rafizi akan terus merengek dan dia tak buat apa-apa kepada Rafizi. So Rafizi sendiri kena buat keputusan untuk meninggalkan PKR. So of course dari segi strategic move dia, saya rasa yang terbaik adalah PM buat tak tahulah. Macam sekarang dia tak refer kepada Rafizi secara nama macam convention itu kan. Macam Syaril kata, dia kata jangan merengek. Kita tahu dia rujuk kepada siapa, tetapi tak sebut dengan nama, tak merujuk direct, just pretend yang dia tak ada. Dan mungkin kalau nak bawa politik strategi ni kepada level yang lebih tinggi adalah untuk bagi tahu kepada PKR sekarang ni bahawa yes, Rafizi akan menjadi calon di Pandan.
pada pilihan raya akan datang. Saya tidak ada masalah dia ada difference of opinion, tapi saya boleh terima sebab kita raikan perbezaan pendapat dalam PKR, dan Rafizi akan terus dicalonkan sebagai ahli parlimen pandan. Make it very difficult for Rafizi lah, sebab dia nanti kena buat keputusan untuk keluar. So tetapi saya tak tahu tahap kesabaran PM lah, sama ada dia boleh sabar ke tidak dengan Rafizi setiap hari merengek untuk membuat strategi yang agak sophisticated tu lah. So dua point. Saya rasa pertama, kepribadian PM atau cara PM kita yang daripada luar tengok, dia bukan macam tu lah. Yang KJ bayangkan itu Zahid. Dia bagi lawan dia bertanding kat Sungai Buloh misalnya. Aku bagi kan tempat, bagi. Tapi tempat macam tu lah. Dan bila kalah tu cakap tengok, hebat mana Mamat ni, kalah juga kan. So itu kehebatan Syed Hamidi misalnya, yang boleh membaca politik 10 langkah ke hadapan. PMX pun boleh baca 10 langkah ke hadapan, tapi dia tak ada tahap kesabaran yang tahap sama. Kesabaran tu dia ni dia lain. Skill dia, kemahiran politik mungkin berbeza antara dua orang tu, PM dan TPM. Itu pertama. Tapi yang lebih serius, poin kedua saya ialah, saya rasa the thing about Rafizi KJ, I don't think in the end dia keluar sendiri ataupun dia dikeluarkan, tak ada beza bagi dia. I know what you're saying. Berat untuk dia nampak macam awak yang keluar parti. Tapi Rafizi punya kehebatan ni pun, dia boleh mengkomunikasikan. Dia tak nak percaya aku sebab dia malas jelaskan. So bila aku keluar ni, bukan kita yang meninggalkan parti, tapi parti telah meninggalkan perjuangan. Rafizi tahu macam mana nak spin. So in the end, I think it's not really consequential lah soal adakah anda dikeluarkan ataupun anda keluar sendiri, sebab the battle lines have been drawn. So in the end, it's just, I think, one of those things yang akan berlaku one way or another. Tapi keluar tu saya yakin berlaku. Sekarang ni nampak macam tidak boleh dielakkan, benda yang inevitable dan yang dia akan keluar. Dan saya tak pasti sama ada dia dah fikir platform apa yang dia akan wujud di luar. Sebab macam saya tengok lah, macam kita sebut tadi, pasaran dia pasaran tertentu. Saya tak nampak bahawa pasaran itu sahaja boleh menang pilihan raya. Sebab tu Rafizi kata bukan mungkin tidak dapat menang pilihan raya, tetapi dapat mencederakan PKR. So that's what he's going for lah. He's going for a strategy untuk mengajar Anwar dan untuk mencederakan PKR. Tapi kita tak boleh tolak kemungkinan bila dia dah keluar, dia tidak akan dilamar oleh pihak lain. Sebab sekarang ni, dan kita nak masuk ke dalam perang saudara kedua, ada beberapa independent actors lah yang wujud sekarang ni. Rafizi di pihak PKR ataupun Pakatan Harapan, dan di pihak Perikatan Nasional pula Hamzah Zainuddin. So apa yang telah berlaku kepada pendengar dan penonton KS yang tidak sangat mengikuti politik Perikatan Nasional, pada bila pada 13 hari bulan Februari, Datuk Seri Hamzah bersama dengan 16 ahli parti yang lain bersatu, termasuklah saudara Wan Ahmad Faizal, telah pun dipecat oleh lembaga disiplin, dan mereka dipecat disebabkan saya rasa memang terang lagi nyata, disebabkan mereka nak lawan Tan Sri Mahyudin. Dan pada satu majlis pada 14 hari bulan, esok hari, majlis itu diadakan di sebuah bangunan dekat dengan Universiti Melaya, kalau tak silap saya, bangunan Persatuan Alumni Universiti Melaya. Datuk Seri Hamzah Zainuddin telah pun berucap di taklimat hala 7 dan reset politik. Dan saya nampak dia punya backdrop dia macam backdrop parti-parti di UK, Syaril, di mana dia hanya guna satu perkataan saja. Dia tak ada, dia bukan backdrop tradisi politik Melayu. Majlis perhimpunan akar umbi Parti Bersatu yang dirasmikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Hamzah Zainuddin pada tarikh 14, you know that backdrop, the Malay backdrop kan, yang disebut everything lah dalam backdrop tersebut. Tetapi dia ambil pendekatan lebih exciting, macam pendekatan backdrop barat, just
gambar dia dengan reset. Macam dia nak tunjuk bahawa this is the calon Perdana Menteri lah. Di mana dia mengisytiharkan bahawa dia adalah penentang utama, enemy nombor 1 kepada Tan Sri Mahyudin. Dia kata pemecatan tanpa alasan yang jelas, dia tak akan buat rayuan. Dia ada sokongan majoriti daripada ahli-ahli Parlimen Bersatu, 19 daripada 25. Hamzah kata dia dapat sokongan daripada 19 dan dia akan reset politik, reset politik PN, reset politik negara, dan dia pun memberi bayangan bahawa dia akan terus menjalankan tugas sebagai ketua pembangkang, sebab dia pun upload gambar bahawa dia telah bertemu dengan Tuan Guru Tan Sri Haji Hadi di Terengganu dan beberapa pemimpin PAS. Upload gambar tu nak bagi isyarat bahawa I have the confidence dan backing of PAS, dan dia terbuka kepada kerjasama baru, dan dia akan menubuhkan sebuah rumah baru reset Hamzah Zainuddin. Saya andaikan bahawa ini bukan perang saudara macam dalam PKR, tapi ini boleh jadi penamat bersatu. Kerana macam angka-angka yang dibaca oleh KJ tadi, 19 daripada 25 orang ahli parlimen bersama dengan Hamzah. Ada bahagian-bahagian bersatu yang bubar, dan tokoh-tokoh yang nampak ada ikutan nasional bukan sangat bersama dengan Tan Sri Muhyiddin, presiden parti itu, yang biasanya dalam politik Malaysia dan politik Melayu ni, kalau anda pegang presiden, automatik anda dapat kelebihan atau advantage yang besar, sangat-sangat besar. Tapi sebaliknya berlaku dalam hal ini, nampak tokoh-tokoh besar itu lebih rapat dengan Hamzah, dan faktor yang paling utama sekali adalah PAS tak langsung cuba memain peranan yang berkecuali, tetapi lebih dekat dengan Hamzah, yang mana sudah spekulasi itu sudah lama, tetapi bila sanggup berjumpa dan bergambar dan membiarkan gambar itu dimuat naik, itu adalah isyarat yang sangat jelas bahawa PAS lebih selesa dengan Hamzah dan mahukan perubahan di situ. Jadi saya nampak ini existential question lah kepada Bersatu sendiri. Adakah this is the end of Bersatu as a significant force, right? Of course parti tu boleh wujud dan masih boleh bertanding dan sebagainya, but that's very different from it being a real force. Jadi kalau tanya saya, itu ke arah itu, tapi kita nak tahu jugalah apakah hujah balas daripada kepimpinan sedia ada dalam Bersatu. Bagaimana mereka nak boleh selamatkan parti mereka, bagaimana nak selamatkan keadaan di mana your main partner in PAS doesn't really believe in you anymore. Tokoh-tokoh nasional anda pun dah tak ada dalam parti dan tak ada dalam arus perdana. What you going to do? Mas Emiati is not with you. Hamzah is obviously not with you. Wan Faizal not with you. So apa yang tinggal dalam kepimpinan utama Bersatu ni? Saya tak tahu macam mana mereka nak selamatkan. Ya, saya nampak apa yang tinggal dalam Bersatu tu, Tan Sri Mahyudin, saudara Datuk Seri Azmin Ali, sangat tempang disebabkan tindakan daripada Hamzah ini. Mereka, saya nampak Bersatu tidak akan hilang, dia akan terus wujud, tetapi Perikatan Nasional is pretty much dead as it is, iaitu Bersatu dan juga PAS sebagai tunjang kepada Perikatan Nasional dah tak ada dah, sebab sangat jelas selepas peletakan jawatan Tan Sri Mahyudin sebagai pengurusi Perikatan Nasional, PAS dah tak nak bersama dengan Bersatu. So akan ada realignment. Datuk Seri Hamzah kena buat keputusan sama ada dia nak join parti yang sedia ada, contoh dia akan kembali kepada UMNO dalam konteks rumah bangsa yang dicadangkan oleh Datuk Seri Zahid pada Perhimpunan Agung UMNO yang lepas, ataupun dia akan dia akan ambil alih. I didn't mean that in a negative way. Dia akan ambil alih sebuah parti off the shelf lah, sebab dalam Malaysia ni ada beberapa parti yang dah wujud di bawah ROS yang tidak aktif. Dia boleh ambil alih, dia boleh reverse take over, macam ambil alih syarikat yang dormant lah, dormant parti, dan dia boleh jadikan dormant parti itu sebagai parti ataupun wadah yang baru, disebabkan dia dipecat, dia tidak tersangkut dengan undang-undang anti lompat parti, dan parti itu boleh ada alignment dengan PAS, dan parti itu juga boleh mula rundingan dengan mana-mana pihak lah, sama ada nak mula rundingan dengan PH ataupun dengan BN. Dia ada clean slate, so sebab itu dia pilih reset, sebab dia dah tak dibelenggu dengan legacy Tan Sri Mahyudin dalam Bersatu. Kalau tanya saya rasa
option nampak macam Datuk Seri Hamzah lebih mirip pada PAS. Saya boleh bayangkan itu mungkin option A dia kot, iaitu menubuhkan satu entiti sama ada off the shelf tu dia baru, yang akan menggantikan tempat bersatu dalam kerangka Perikatan Nasional. Bukan secara formal sebab susah nak buang bersatu daripada PN, tapi basically a new PN of some sort lah, mana satu entiti Hamzah bersama dengan PAS, dan di situ entiti itu akan tengok apakah kerjasama dengan parti-parti lain seperti Muda macam saya sebut tadi, ataupun Rafizi kalau dia keluarkan wujudkan satu parti baru, adakah tactical kerjasama dalam kursi-kursi tertentu. Tapi itu satu gerakan ataupun satu force. Rafizi will have his own force, and I think that is the anti-government ataupun anti-madani force. Dan saya yakin bahawa perbincangan beberapa arah sedang berlaku sekarang ini. Dikatakan jumpa dengan Tok Zaid di Bangkok. Okay. Dikatakan ada keluar berita bahawa tahun lepas lah, bukanlah baru sangat. Mungkin kita nak rumuskan perbincangan kali ini dengan saya nak bagi sedikit bukan ramalan lah, tetapi kebarangkalian pada pilihan raya yang akan datang disebabkan perkembangan yang kita bincang ni. Kalau ada Syaril, saya tak pasti Syaril family ke tidak dengan Polymarket. Polymarket ni adalah pasaran pasaran betting, jangkaan lah. Dia skirt around betting by saying the likelihood of an outcome, kan, which is essentially betting lah. Tetapi dia secara teknikal telah mewujudkan satu struktur yang membolehkan anda meletakkan wang pertaruhan kepada apa saja, a lot of things. Kalau ada Polymarket, kalau tak ada, saya check, kalau ada Polymarket untuk who is most likely to become the next Prime Minister of Malaysia selepas pilihan raya akan datang, saya rasa kebarangkalian, the odds are shortening rapidly for Datuk Seri Zahid Hamidi to become the next Prime Minister of Malaysia dalam keadaan hari ni. That's my view. I think you are right. Kalau from improbable to quite probable now. Maybe not favourite. But would you agree? I agree. And why do you think I say that? So I think dalam apa-apa konfigurasi pun, UMNO dalam 20 kerusi, 30 kerusi yang dia ada, whatever yang dia ada, PRU 16 will ada kunci lah untuk menentukan sama ada PMX kekal sebagai PMX, sebagai PM, ataupun konfigurasi lain. Now, konfigurasi lain itu tak semestinya Zahid Hamidi yang jadi PM. Boleh jadi orang lain jadi Perdana Menteri. Boleh jadi Sarawak jadi Perdana Menteri. Boleh jadi Hamzah jadi Perdana Menteri misalnya, or somebody else. Tapi dan dalam banyak-banyak konfigurasi yang mana bukan Anwar yang menjadi PM selepas PRU, muncullah bahawa okay, kalau you nak jatuhkan Anwar sangat, which is the main motivation for a lot of people nampaknya. You know, maybe Hamzah to a lesser extent, dia kata dia main problem dia Muhyiddin, tapi dia still ada problem dengan Anwar. Rafizi definitely has a problem with Anwar. Dan PAS does not believe in a PH-led government. And an Anwar-led government. Then UMNO can say, okay, kalau tak nak Anwar, this is the only way lah. And you're right. More people have a problem with Anwar than with Zahid. That's what you're trying to say, kan? Betul kan? Lebih ramai yang ada masalah dan dengan dalam PMX. Kalangan penggerak, bukan di kalangan rakyat. Di kalangan pelakon-pelakon politik lah. Pelakon elit politik. Lebih ramai yang ada masalah dengan PMX berbanding dengan TPM 1. Itu yang saya terima. Kedua, ada beberapa lagi faktor yang saya rasa bahawa kemungkinan Datuk Seri Zahid boleh menjadi Perdana Menteri yang akan datang semakin cerah, the odds are shortening, is one, kalau kita tengok dari segi semua parti politik yang sedang mengalami rupture ataupun perang saudara sekarang ni, UMNO is, I mean, whether we like it or not, sebab saya dipecat, awak digantung, it looks very stable. For whatever reason lah. Kita boleh bincang soal tactical, gerakan tactical Datuk Zahid dan sebagainya, tetapi itu memberi gambaran kepada rakyat bahawa dia boleh mengurus perbezaan dengan sangat baik. Ada komen yang kata, tengok macam mana Zahid handle Akmal sebagai contoh, Dr. Akmal. I don't know if you saw the
interview Dr. Akmal. I mean, walaupun pendirian yang sangat berbeza tetapi tidak menyebabkan apa-apa rupture dalam UMNO. Dia jaga dia mengurus perbezaan dengan sangat baik. So itu yang pertama. Daripada semua parti yang nampak very teratur, tidak ada apa-apa masalah dalaman adalah UMNO. Even PAS sekarang ni wujud ketegangan sedikit antara faction ulama dengan faction non-ulama. Tapi UMNO nampak stabil. Dan kedua, Syaril, this is a very important point. Kalau PM tidak buat serentak pilihan raya umum dengan pilihan raya negeri yang dijadualkan lebih awal lagi, parti mana yang akan ada momentum yang paling besar menjelang pilihan raya umum akan datang? Ya, UMNO akan menang Melaka dan Johor. UMNO akan menang besar. Dan dia akan menang mutlak. Tanpa, I think UMNO akan menang Melaka mutlak tanpa perlu minta kursi jumlah daripada PH, dan UMNO akan menang mutlak di Johor. And of course, public, sebab dia akan ada this credibility bounce, dia akan kata, let's go back to BN. So saya mungkin kurang sikit optimistik macam seperti mana KJ dalam soal kebangkitan sokongan orang terhadap UMNO. Saya ada masih lagi banyak persoalan adakah benda itu berlaku. Tapi macam saya dah beri bayangan sebelum ini, UMNO tu ada kekuatan dan kehebatan taktikal dia. So even kalau UMNO hanya menang 30 kursi pun, which is a very reasonable target. Dia hanya 26 sekarang, dia naik 30 lebih. That's enough. Ya, maksud saya bukan saya kata kemenangan mutlak di Melaka dan Johor itu akan diterjemahkan kemenangan mutlak di PRU. Saya rasa UMNO masih lagi jauh di kalangan di mata persepsi rakyat untuk mendapat kemenangan mutlak. Tetapi I think it will be net better than before. Yeah. Dan kalau net better than before, kalau dah sampai 40, you call shots. So kita sependapat dalam itu. The question dan the next question yang kalau berani nak lontarkan ialah PMX tadi kita jenaka, dia ada skill dia yang boleh juga lihat 10 ke hadapan. Saya yakin kalau tidak PMX sendiri, orang sekeliling dia pun akan cakap this is a potential scenario lah. Dan selama ini isu UMNO dan isu persepsi UMNO, antara sebab kenapa ada nampak bahawa orang boleh terima adalah ia tidak dimainkan sangat. Kenapa tidak dimainkan? Kerana parti-parti dan pihak yang biasanya akan bantai UMNO sekarang ni bersama dengan UMNO. PH yang biasanya akan bangkitkan isu kes pemimpin tertentu, akan bangkitkan sejarah rasuah UMNO. Tak boleh cakap. Jadi kalau tiba-tiba mereka merasakan dah ada bayangan bahawa UMNO boleh they will go on offense lah. So yang saya nak Polymarket tengok adalah what is the leading indicator lah, which is Saitro PH boleh mula start. Selama ini KJ ialah takkan kau nak Muhyiddin sebagai PM. So sebab tu busuk-busuk pun kena kekal Anwar. Ada atau tidak satu ketika nanti takkan nak kembali pada UMNO. Takkan Zahid nak jadi Perdana Menteri. Kalau mula ayat tu keluar daripada kalangan Saitro PH, dan kita dah tahu itu adalah gerakan dalam kalangan PKR sendiri untuk pastikan bahawa this threat is nullified. Sekarang ni Saitro PH tengah sibuk sebab dia tengah cuba bunuh antara satu sama lain, and I'm so here for that. Yang kedua, bulan Ramadan kita belum lagi kita rakam belum bulan Ramadan. I'm so here for this, man. I mean, this is fantastic stuff. I'm watching the World Cup here. Tapi yang kedua adalah bahawa saya rasa Datuk Zahid ni, dan mungkin penonton dan pendengar kata ini KJ nak cuba up Datuk Zahid saja. Saya rasa dia tidak akan meletakkan diri dia dalam keadaan untuk diserang oleh PKR. Dia akan bagi bayangan bahawa I'm with you all the way until the 24 hours after election. Until the 24 hours election where I have more than you. Ciao. Yeah. You know, possible. That knowing Zahid, that's what he'll do. I'm with you all the way, but I've got more seats than you. Yeah. Dan kita tahu dalam perbincangan dan taklimat dalaman UMNO itu pun yang disebut, iaitu kalau kita dapat lebih banyak kursi, dan all bets are off lah. Kan? So benda tu memang dikomunikasikan dalam dalaman UMNO. Dan kedua, bagi saya, kalau tanya saya, apa yang Datuk Zahid betul-betul nak ialah kalau bukan dia jadi PM, jangan orang lain dalam UMNO jadi PM.
Yeah, of course. That's- Sebab kita that's dah the- mengalami pengalaman tersebut. So that's his line. Kita antara mangsa collateral damage So that's the line. zaman tersebut. If it's not me, then other parties. Yeah. So I think that's his first thing, sebab dia nak pastikan dominasi dalam UMNO tu tidak dilemahkan langsung, dan itu cara dia, fine. Dan kedua, adakah dia nak lebih daripada itu? Adakah dia nampak I actually could go all the way? Yeah. But anyway, exciting days sebab macam saya sebut, banyak independent actors sekarang ni, Rafizi, Hamzah, dan juga pengikut-pengikut mereka yang Hamzah kata ada 19, Rafizi ada 8. Ini semua ahli-ahli parlimen yang ada kuasa dalam Dewan Rakyat. So kita tunggu dan lihat apa yang akan berlaku kepada senario politik negara kita dalam beberapa bulan yang akan datang. Saya rasa ada isu lagi satu kita simpan untuk episod akan datang. Kita sebut je sebab ramai yang tanya. Ada isu yang kita nak sebut berkaitan dengan isu kuil. Tapi saya agak berat dah sejam 15 minit. Kita akan simpan untuk episod akan datang. Bukan kita tak nak bincang, kita akan bincang, but kita akan buat dalam episod akan datang. Satu lagi perkara yang saya nak sentuh, Syaril, adalah berkaitan dengan isu antara Petronas dan juga Kerajaan Negeri Sarawak. Sebab Petronas telah pun pada bulan lepas memfailkan rujukan ke Mahkamah Persekutuan bagi mendapatkan kepastian perundangan berhubung dengan pertindihan bidang kuasa antara PDA, iaitu Akta Pembangunan Petroleum, Undang-Undang Persekutuan yang memberi tanggungjawab kepada Petronas dalam pengurusan industri petroleum negara, dan Ordinan Pengagihan Gas Sarawak ataupun DGO, Undang-Undang Negeri, sebab tu disebut Ordinan, yang memperuntukkan kuasa pelesenan dan pengawal seliaan pengagihan gas dalam Sarawak. Pertikaian ini tertumpu kepada aspek pengagihan dan pelesenan gas, khususnya dalam konteks operasi dan kawal selia industri gas di Sarawak, timbul apabila Kerajaan Negeri Sarawak nak mengambil alih tugas sebagai aggregator gas tunggal di Sarawak. Dan keputusan Petronas untuk merujuk kepada Mahkamah Persekutuan adalah untuk mendapat tafsiran yang muktamad mengenai sempadan bidang kuasa antara persekutuan negeri dan negeri dalam sektor tenaga. Ini bukan nak menidakkan hak Negeri Sarawak, tetapi Petronas has done the right thing to ask the court which act is applicable dalam kes ini. Itu dia punya crux of the matter lah. Dan Mahkamah Persekutuan telah pun menetapkan 16 Mac untuk keputusan ataupun untuk memberi tafsiran tersebut. Saya fikir benda ni macam inevitable lah. Dia, kalau kita lihat apa yang berlaku dalam setahun 2 tahun kebelakangan ini, di mana hubungan antara Petronas dan Kerajaan Sarawak, despite whatever retorika awam, kalau kita read between the lines, nampak semakin renggang lah, semakin jauh, sebab berbeza pandangan tentang dua akta tersebut, yang mana yang boleh diguna pakai dan mana yang tidak. Jadi akhirnya sampai ke satu kemuncak ini yang saya fikir walaupun inevitable, unavoidable, saya agak terkejut ia datang awal. Dan mungkin ini antara tindakan Petronas yang mereka merasakan terpaksa buat ini, iaitu bertindak melalui saluran yang sah dan yang profesional lah, iaitu kita gunakan sistem ataupun saluran mahkamah untuk menetapkan. Tapi walaupun isu ni semata-mata hal PDA dan DGO, Ordinan Sarawak dan juga pengagihan gas yang dibuat oleh Kerajaan Sarawak, dan juga Akta Petroleum yang 1974, ia akan mempunyai kesan besar dalam semua benda lain antara Petros dan Petronas lah. Sebab mahkamah akan, apa pun keputusan Mahkamah Persekutuan ni akan menjadi presiden kepada all the other branches of this agreement. Correct. Tentang dua perkara ataupun dua entiti ni. Jadi saya rasa benda ni was unavoidable, but it did come as a surprise for me that it's come this early, because there's a certain finality. Saya rasa, Syaril, Petronas tidak ada pilihan. Sebab pertamanya nak kena menjamin keyakinan pelabur. Ramai pelabur sekarang ni tak tahu nak cakap dengan siapa berkaitan dengan pembangunan industri gas di Sarawak. Sama ada nak cakap dengan Petronas ke nak cakap dengan Petros. Kedua, isu ni kalau tak nak dipolitikkan dan dikaitkan dengan sentimen MA63 dan sebagainya, cara yang terbaik adalah untuk mendapat satu tafsiran teknikal secara perundangan. That's the only way to do it. Ya, dan mungkin akan ada yang kata, oh, Petronas
paksa benda ni, macam Syaril kata, Syaril terkejut sebab terlalu awal sebelum rundingan dan sebagainya. Saya nampak ini saja yang boleh membolehkan rundingan itu berlaku. Tanpa tafsiran ini, what rundingan sebab can there be? bercakap tentang bahasa yang berbeza kan. Of course. You're not talking the Satu same akan language. merujuk kepada undang-undang dia, satu lagi Betul merujuk kepada undang-undang dia. Hmm. So bagaimana saya faham bahawa rundingan sedang berlaku dengan baik antara PMX dengan Datuk Petinggi Abang Johari. Tetapi pokok pangkalnya, you have to You have to set the anchor, baseline. you have to anchor the negotiation on something. that you can both forced to agree on, Forced to agree on. which currently doesn't exist. Currently you cannot agree. So bila tak boleh setuju antara satu pihak dengan satu pihak, cara yang berperlembagaan, cara yang bertamadun adalah untuk hantar ke mahkamah tinggi ataupun mahkamah persekutuan in this case, yang minta tafsiran. That's why the courts exist, untuk merungkaikan masalah teknikal undang-undang seperti ini. No, I think that's a really fair analysis. Kita pastikan pihak ketiga yang adil dalam hal ni, mahkamah persekutuan, untuk menetapkan what is the baseline that you then have forced to agree, terpaksa bersetuju bahawa ini baseline dia, dan dari situ mungkin perundingan yang lebih produktif boleh berlaku. Dan saya harap bila ada keputusan dan tafsiran muktamad daripada mahkamah persekutuan, then that semangat daripada tafsiran itu mestilah diterjemahkan dalam rundingan tersebut. Kita harap bahawa whichever way the court gives its view ataupun interpretation, tidak ada satu pihak yang menang semua, tidak ada satu pihak yang kalah semua. Sebab kalau itu berlaku, maka we are back to square one lah. We're back to square one, dan itu akan merumitkan lagi politik negara, gitu kan, merumitkan lagi keputusan pilihan raya umum yang akan datang dan sebagainya. So use it as a baseline, tetapi semangat daripada keputusan ini adalah untuk mencapai satu keadaan di mana Sarawak mendapat apa yang dia nak, tetapi juga Petronas dapat menjaga kepentingan federalisme dan juga kepentingan Petronas itu sendiri sebagai national oil company kita. Itu harapan kita, aspirasi kita. Saya belum cukup arif untuk memahami secara lebih mendalam, sangat-sangat mendalam, apakah hujah legal kedua-dua belah pihak lah. Saya faham, saya rasa di mana kita penganalisa biasa faham, tapi saya ni antara keputusan yang saya sendiri akan hendak baca the judgment daripada hakim-hakim persekutuan, dan saya boleh bayangkan dia tidak, maybe it's not unanimous. Mungkin ada perbezaan pandangan antara hakim-hakim. Mungkin ni 5 orang hakim kot dalam kes macam ni, dan bukan 3 saja. Dan dalam hal itu kita nak kena menjiwai lah, sebab saya boleh bayangkan ada hujah kukuh dalam kedua-dua belah pihak. Kenapa pendirian mereka yang betul, dan seperti mana disebut tadi, kalau ada kebijaksanaan daripada pihak mahkamah untuk memberi satu penghakiman yang mana tidak menang semua mana-mana satu pihak, mungkin itu langkah yang sangat utama supaya perundingan seterusnya tentang butiran apakah terjemahan keputusan itu boleh berlangsung dengan lebih produktif. Sebelum kita tutup, Syaril, saya nak menarik perhatian kepada 3 perkara. Ini more light note. Yang pertama adalah berkaitan dengan sebuah filem yang telah pun diarah oleh seorang wanita, Po Siteng, yang lahir di Pulau Pinang dan sekarang ini menetap di Amerika Syarikat. Filem dia adalah dokumentari American Doctor yang diarah dan diterbitkan oleh seorang yang lahir di Malaysia. I know she came here, and saya telah memperkenalkan beliau dengan beberapa tokoh-tokoh di Malaysia, di mana filem tersebut telah pun ditayang di Sundance. Sundance ini adalah satu festival filem yang sangat terkenal di Amerika Syarikat, antara festival filem bebas independen yang terbesar di Amerika Syarikat, dan telah dapat pujian yang sangat-sangat tinggi, review yang sangat baik di media Amerika Syarikat, berkaitan dengan 3 doktor daripada Amerika Syarikat yang telah pun berkhidmat di Gaza. Dan filem ini sangat powerful, Syaril, sebab dia dapat membawa naratif yang bagi saya naratif sebenar yang apa yang berlaku di Gaza kepada audiens masa di Amerika Syarikat untuk menentang naratif Zionis, dan diarah oleh Po Siteng as a Chinese Malaysian girl from Penang. And saya rasa sedikit kecewa sebab tidak disebutkan di Malaysia. A film made by a Malaysian
supported by Malaysia, sebab ada ramai yang juga telah menyokong usaha filem ini. Kita sentiasa kata bila bakat Malaysia ni keluar ke luar negara dan berjaya, tidak ada sumbangan daripada Malaysia. This one had Malaysian support. One, please go and watch it, American Doctor. Yang kedua, a shout out to the team behind this lah. Saya pernah jumpa dengan Pussy Tang once and she's very impressive. And sama macam KJ, berbangga lah. Selain daripada kecewa sikit tu, berbangga lah. Bahawa orang Malaysia boleh bawa bakat dia untuk menceritakan benda global seperti ni. Dan I know this is maybe not the thing to say, but the fact that she's not Muslim is also nice. I think that was important. Itu sangat nice. penting. Jadi this is a global message. This is a humanitarian thing, not just a... Bila dia datang jumpa saya, dia kata bila dia membesar di Malaysia, walaupun sebagai seorang yang berbangsa Cina dan bukan Muslim, dia dah biasa dengan perjuangan Palestin tu. So dia dah kata memang benda tu sebati dengan karakter dia, because she's Malaysian, because she was originally Malaysian. Itu yang pertama. Yang kedua, ini saya nak puji sebab credit where credit is due. I don't know if you've been, tetapi rejuvenasi kepada pertama Sri Negara saya dah pergi, dan juga Sultan bangunan Sultan Abdul Samad, sangat-sangat cantik, sangat-sangat baik. Yang nombor 2 tu memang berbaloi pergi mana? Sultan Abdul Samad. Sultan Abdul Samad saya tak sempat masuk sebab saya sempena dengan kayuhan yang saya buat minggu lepas. Saya sempena pergi ke courtyard tengok daripada luar. Saya belum lagi masuk ke dalam. Tetapi cerita yang saya terima daripada rakan-rakan yang telah pun berjaya melawat beberapa kedai-kedai yang telah pun dibuka di dalam bangunan Sultan Abdul Samad itu sangat-sangat baik. So this rejuvenation was done via Khazanah, di bawah Yayasan Hasanah arahan di bawah arahan Perdana Menteri. Sri Negara of course is another wonderful rejuvenation, dan saya telah pun hadir, dan bukan hanya pada restoran yang dekat bawah tu, tetapi ada juga pameran kecil berkaitan dengan sejarah negara kita. So please visit Sri Negara dan juga bangunan Sultan Abdul Samad. Okay. Dan yang ketiga, last, just nak plug sekali lagi kita punya aplikasi Kelas Kejap. Kalau nak belajar bahasa Inggeris melalui pertuturan, download aplikasi Kelas Kejap. Okay. Download it. Okay, dan see you next selamat menyambut bulan Ramadan Karim.